Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurani Shailin Nakila binti Suzian dari kelas 5 Seroja. Nama projek sains ini ialah model fasa-fasa bulan. Fasa-fasa bulan ini dalam tajuk Sistem Suria Unit 11. Langkah-langkah menyiapkan projek ini seperti berikut. Pertama, menyediakan bahan-bahan projek, iaitu sekeping kad Manila yang berwarna biru, satu paket biskut Oreo, double-sided tape, pen dan pisau. Langkah kedua ialah meletakkan beberapa keping biskut Oreo sebagai tapak bulan. Penggunaan pen dan pisau membentuk bulan separa, bulan purnama dan bulan sabit. Langkah seterusnya ialah melabelkan nama pada fasa-fasa bulan. Kini saya menerangkan pula tentang fasa-fasa bulan. Anak bulan. Semasa fasa ini, bahagian permukaan bulan yang gelap menghadap bumi. Fasa ini disebut anak bulan. Sebahagian kecil permukaan bulan yang disinari menghadap bumi. Fasa ini disebut bulan sabit. Separuh bahagian permukaan bulan yang terang menghadap bumi. Fasa ini disebut bulan separa. Keseluruhan bahagian permukaan bulan yang disinari menghadap bumi. Fasa ini disebut bulan purnama. Saya tidak menghadapi sebarang masalah semasa melakukan projek ini kerana bahan-bahan projek mudah didapati. Sekian, terima kasih.